Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera cikgu ucapkan kepada anak-anak murid cikgu yang berada di rumah. Jadi cikgu harap anda semua kekal sehat dan jaga diri masing-masing. Hari ini kita akan belajar satu lagi unit dalam buku teks tahun 6, unit 25 Keajaiban Sains yang bertajuk Ahli Sains Bertaraf Dunia, halaman buku teks 148. Baiklah, kalau anak murid cikgu dah bersedia untuk belajar, mari kita lihat dahulu standard pembelajaran yang perlu murid-murid kuasai pada hari ini. Pada hari ini, murid-murid perlu dapat menulis perenggan yang kohesif dan koheren dengan betulnya. Jadi pada hari ini kita fokus kepada kemahiran menulis 3.7.1. Baiklah murid-murid, objektif pembelajaran kita pada hari ini, murid perlu dapat menulis 5 perenggan yang kohesif dan koheren dengan struktur ayat yang betul. Yang kedua, membaca, menjelaskan dan menakul bahan mengenai biodata ahli sains bertaraf dunia untuk memindahkan 5 maklumat dalam bentuk prosa. Baiklah murid-murid, kriteria kejayaan pula, murid perlu dapat menulis 3 daripada 5 perenggan yang kohesif dan koheren dengan betul berkaitan tajuk Ahli Sains Bertaraf Dunia. Dan yang kedua, murid perlu berjaya membaca dan menjelaskan dan mengenal akul bahan mengenai biodata Ahli Sains Bertaraf Dunia untuk memindahkan maklumat dalam bentuk prosa. Baiklah murid-murid, tanpa melengahkan masa lagi, kita mulakan dengan aktiviti kita yang pertama, iaitu membaca petikan. Murid-murid boleh merujuk buku teks halaman 148. Tajuk Ahli Sains Bertaraf Dunia. Jian Hui sedang menyiapkan folio tentang tokoh ahli sains negara. Untuk melaksanakan tugas tersebut, dia perlu menulis biografi tentang ahli sains yang dikaguminya. Dia telah melakukan penyelidikan dengan merujuk pelbagai sumber seperti keratan akhbar, majalah dan internet. Setelah berjaya mengumpulkan maklumat yang berkaitan, dia pun menaip tugasannya di komputer. Jian Hui amat mengagumi Profesor Dr. Abdul Latif kerana beliau telah mengharumkan nama negara di persada dunia. Sebagai anak Malaysia, Jian Hui berasa amat bangga. Kejayaan Profesor Dr. Abdul Latif mahu dicontohinya. Dia juga menjadikan Profesor Dr. Abdul Latif sebagai idolanya. Jadi berdasarkan bahan bacaan ini, kita tahu Jian Hui ingin menulis menyiapkan folio tentang tokoh ahli sains negara dan beliau telah memilih Profesor Dr. Abdul Latif. Baiklah murid-murid, mari kita lihat apakah maklumat yang telah dapat Jian Hui peroleh. Jian Hui telah dapat memperoleh maklumat berkaitan Profesor Dr. Abdul Latif bin Ahmad melalui carian Jian Hui di dalam internet, majalah dan surat khabar. Ini adalah maklumat yang Jian Hui peroleh. Yang pertama, Profesor Dr. Abdul Latif ini lahir di Peranang, Selangor pada 4 Januari 1967. Ha, sekarang dah 2021. Berapakah umur beliau? Ha, cuba murid tuliskan jawapan di ruangan komen. Okey, yang kedua, merupakan dekan pusat pengajian kejuruteraan kimia serta dekan penyelidikan Sains Fundamental University Sains Malaysia. Yang ketiga, menjalankan kajian dan penyelidikan bagi merawat air sisa kilang kelapa sawit dengan menggunakan teknologi membran. Yang keempat, diiktiraf sebagai seorang daripada saintis dunia yang mempunyai minda saintifik paling berpengaruh di dunia oleh agensi Thomson Reuters, New York, Amerika Syarikat. Ha, bukan calang-calang orangnya ya, Profesor Dr. Abdul Latif ini. Dan yang terakhir, beliau merupakan penerima Anugerah Merdeka pada tahun 2014. Baiklah, ini adalah maklumat yang telah diperoleh. Sekarang mari kita mulakan aktiviti kita yang kedua, iaitu membina ayat berdasarkan maklumat. Mari kita teruskan dengan maklumat yang pertama dan kedua. Daripada
tadi kita dapat tahu Profesor lahir di Beranang, merupakan dekan pusat pengajian kejuruteraan kimia dan dekan pendidikan. Di sini cikgu menambah satu lagi maklumat, iaitu beliau disayangi dan dihormati oleh pelajarnya. Jadi daripada maklumat yang telah cikgu berikan, cuba awak bina ayat. Okay, cikgu berikan ayat yang pertama. Beliau dilahirkan di Beranang, Selangor pada 4 Januari 1967. Baiklah, sekarang ni ayat yang kedua. Apakah maklumat yang perlu awak letakkan? Terdapat dalam kotak ini. Beliau merupakan siapa? Isikan jawapan dalam tempat kosong. Dan yang ketiga, beliau juga seorang pensyarah yang bagaimana? Maklumat tambahan yang cikgu berikan di sini, awak tulis dan isikan supaya ayat ketiga ini, ketiga-tiga ayat ini apabila digabungkan menjadi satu perenggan yang lengkap. Baiklah, kita lihat pula maklumat yang ketiga. Kita dapat lihat maklumat yang ketiga berdasarkan carian Jian Hui tadi, menjalankan kajian dan penyelidikan bagi merawat air sisa kilang kelapa sawit. Okay, yang kedua, maklumat kedua cikgu tambah mengurangkan pencemaran air sungai. Dan maklumat yang ketiga, memastikan ekosistem akuatik terjaga daripada berlakunya pencemaran. Baiklah, daripada maklumat yang pertama, ayat cikgu telah berikan di sini. Okay, frasa ini, jadi kamu sambungkan untuk menjadi ayat yang lengkap. Cikgu tulis, antara kejayaan Profesor Dr. Abdul Latif bin Ahmad ialah beliau telah apa? Dapatkan maklumat di kotak ini dan isikan jawapan kamu. Yang kedua, tujuan beliau melakukan kajian adalah untuk apa? Ada juga maklumat yang disebabkan oleh kilang kelapa sawit. Isikan maklumat dan tulis jawapan. Dan yang terakhir, kesannya, impaknya, hasil kajian dan penyelidikan beliau ini dapat apa dia? Kat sini cikgu dah berikan maklumat. Kamu hanya perlu mengisi tempat kosong ini untuk melengkapkan ayat tersebut. Jadi ketiga-tiga ayat ini juga nanti kita akan gabungkan untuk menjadi satu perenggan. Baiklah murid-murid, mari kita lihat pula maklumat yang keempat. Maklumat keempat dan kelima sebenarnya. Okay, diiktiraf sebagai seorang saintis dan merupakan penerima Anugerah Merdeka 2014. Dan cikgu tambahkan satu lagi maklumat, membuktikan bahawa rakyat Malaysia juga mampu bersaing dengan negara-negara maju yang lain dalam bidang penyelidikan. Kerana apa? Profesor ini telah diiktiraf di peringkat antarabangsa. Baiklah, jadi ayat di sini, frasa ini cikgu telah beli, beliau telah apa? Kamu ambil maklumat di bahagian sini dan tuliskan di tempat kosong. Okay, selain itu, beliau juga merupakan siapa? Ada di kotak kuning. Dan kejayaan yang telah beliau peroleh hari ini telah berjaya membuktikan apa? Di sini ada jawapannya. Kamu isikan tempat kosong tersebut untuk menjadi ayat yang lengkap. Mudah bukan? Sebabnya cikgu dah bantu kamu untuk kamu menghasilkan ayat yang kohesi dan koheren. Bagaimana murid-murid? Agaknya cikgu yakin mesti ada murid-murid yang tertanya-tanya apa sebenarnya yang dikatakan dengan kohesi dan koheren. Kohesi bermaksud mempunyai tautan ataupun hubungan ataupun jalinan yang erat antara kata, frasa dan ayat untuk menghasilkan satu ayat yang lengkap atau satu wacana yang lengkap. Koheren pula bermaksud runtutan ataupun kesinambungan idea yang disusun secara teratur untuk menyampaikan maklumat yang lebih kemas dan rapi. Jadi, apabila kamu ingin menulis karangan yang baik, pastikan idea kamu itu
coherent, maksudnya mempunyai runtutan ataupun kesinambungan idea yang disusun secara teratur. Tidaklah ayat pertama, apa ni, perenggan pertama tu untuk isi yang sepatutnya kamu tulis perenggan keempat. Jadi kamu susun dahulu isi mana yang utama, mana yang kedua, mana yang ketiga, dan kita sambungkan antara perenggan-perenggan ini menggunakan penanda wacana ataupun ayat-ayat yang menunjukkan tautan, supaya berlakunya ataupun nampaknya hasil kohesi dan koheren itu. Baiklah, setelah kita mengisi tempat kosong, apa yang perlu kamu buat pula? Aktiviti kita yang ketiga, menulis perenggan karangan yang kohesi dan koheren. Baiklah murid-murid, untuk aktiviti yang ketiga ini, cikgu telah menyediakan rangka untuk kamu. Kamu hanya perlu mengisi tempat kosong berdasarkan maklumat yang telah kita bincangkan tadi. Untuk ini, cikgu telah berikan kepada kamu perenggan pendahuluan dan juga penutup. Mari kita lihat. Profesor Dr. Abdul Latif bin Ahmad ialah ahli saintis bertaraf dunia. Kejayaan beliau dalam menghasilkan pelbagai jenis kajian amat membanggakan rakyat Malaysia. Maka tidak hairanlah beliau mendapat pengiktirafan di peringkat di pentas antarabangsa dan seterusnya mengharumkan nama Malaysia di persada dunia. Ini adalah perenggan pendahuluan, perenggan pertama. Kita mula dengan dari tepi, tidak perlu ke tengah. Okey, baiklah, perenggan kedua kita jarakkan ke tengah. Jadi kamu isikan maklumat yang telah kita cari tadi. Beliau dilahirkan di Beranang, beliau apa, beliau juga apa. Dan perenggan ketiga juga, antara kejayaan Profesor Dr. Abdul Latif ialah apa. Tuliskan dengan lengkap. Perenggan yang keempat, beliau telah apa, kejayaan yang telah beliau peroleh hari ini telah berjaya apa dia. Selain itu, beliau juga merupakan, jadi kamu tuliskan. Dan kesimpulan telah cikgu berikan. Kesimpulannya, kejayaan, okay, K ni K huruf kecil ya, nanti kamu betulkan. Profesor Dr. Abdul Latif bin Ahmad perlu dijadikan sumber inspirasi kepada kita. Dengan usaha yang gigih dan berterusan, tidak mustahil sesuatu kejayaan dapat dikecapi dengan mudah. Benarlah kata pepatah Melayu, ada mengatakan bahawa alang-alang menyeluk pekasam biar sampai ke pangkal lengan. Baiklah murid-murid, jadi apa tugasan kamu? Kamu perlu menulis karangan yang lengkap ini dalam buku penulisan dan hantar hasil kerja yang lengkap kepada guru bahasa Melayu kamu. Jangan lupa untuk tulis tajuk di tengah dan digariskan huruf pertama setiap tajuk. Perkataan dalam tajuk ini huruf besar kecuali kata sendi. Di sini tak ada kata sendi, jadi ahli A huruf besar, S huruf besar, B huruf besar dan D huruf besar. Jadi itu saja yang ingin cikgu sampaikan pada hari ini. Semoga kamu dapat memahami isi pelajaran yang cikgu sampaikan. Dan jangan lupa untuk menyiapkan tugasan yang cikgu berikan. Jadi semoga kita berjumpa di lain masa dan di video yang akan datang. Jadi kepada murid-murid cikgu yang belum subscribe dan like, apa kata kamu subscribe dan like sebagai tanda penghargaan dan terima kasih kamu. Jadi untuk itu cikgu mengucapkan terima kasih kepada kamu kerana sudi belajar bersama saya, bersama cikgu, Cikgu Zura Zahrin. Bye. Assalamualaikum.